Okay Faris, jom baca doa sikit. Baca tadi. Doakan Haji selamat perjalanan. Selamat sampai ke sana. Selamat sampai doakan selamat ah. Okey. Doakan kesihatan Cik. Ya, terima kasih Fari-Fari juga. Semoga sehat. Semoga murah rezeki. Jaga diri Cik. Habis belajar dengan baik. Okey. Okey. Tahniah. Okay. Terima Fari. Terima kasih banyak. Apa roja? Doakan saya dapat. Amin. Dapat SKM ya? Ha. Lagi selesai lah. Saya setahun lagi sini. Oh, setahun lagi? Lepas ni? Bulan 12, bulan 1 tu dah. Habis? Out lah. Oh. Lama tak kalau nak sini tu dengan tu? Dalam masa 4 jam lah. 4 jam. 3 jam kot. Kalau penat Acik, berhenti lah. Berhenti lah. Isteri Pakcik ada bawa ni, bawa kereta 4x4 daripada Rauk. Nanti dia ikut. Sampai sana, sampai Terengganu. Hari Ahad nanti pakcik letak atas kereta. Balik naik kereta. Elak. Elak. Naik elak. Isteri pakcik bawa elak. Penat lah juga lah motor. Penat. Tapi dah biasa seronok lah. Macam ada ada aktiviti dah Fari. Orang kata bawa anak jalan. Dulu saya pernah juga. Pernah dulu. Pada dengan tu. Tidur sana. Makanan yang. Celup tepung. Makan pantainya. Macam pantai tepi pantai tu. Sedap tu je. Ya. Beri-beri. Selamat. Okay. Terima kasih banyak. Okay. Jumpa lagi. Tengok YouTube tu ada. Sagato Bikers. Ada YouTube. Nanti tengok Faris dalam YouTube. Beri-beri. Bye. Ada satu gym motor baru. Tapi dia tak keluar lagi kan. Banyak. Banyak juga kan. Banyak. Nanti Faris tengok dalam YouTube. Okay. Beri-beri. Okay, popor roja. Okay. Okay. Bergerak. Panas hari. Faris daripada KL. Okay, kita dah setting motor. Malam-malam tu kita dah setting. Kita nak keluar ke air. Kita cari pam minyak sekejap. Sebab saya nak isi minyak. Saya nak isi minyak. Kita di jalan yang benar sebenarnya.
Terima kasih, bang. Cool, eh?
KL ni. Nama siapa? Oh, ya, nanti awak ni eh. Ni kedai dekat laut. Ni kelab motor mana. Nah. Stiker je. Stiker. Bye. Bye. Okay. Jumpa lagi. Jadi tak sedih.
Yeah.
Kita belajar ini dari video. Cepat. Kami dekat Parker. Parker. Dia orang ada buat makan-makan. Okay, Shell buat makan-makan. Sebenarnya pergi Bike Week. Makan. Yeah. Oh, dia bagi makan mie. Tak bagi minyak. Oh. Mari. Sini. Mama. Kita nak ke Terengganu Bike Week. Mama, Terengganu Bike Week. Sekarang ni ada dekat Shell R&R Parker. Dia ada buat makan-makan untuk Bike Week ni lah. Sempena Bike Week ni dia belanja makan ni, makan tengah hari. Ada Tengku Temenggung juga kat sini. Ada Sultanan apa Terengganu. Jadi kita nak meneruskan perjalanan ke Kuala Terengganu. Lebih kurang lagi 100 km lah daripada sini. 100 km lagi. Kita pelan-pelan kayu. Ada geng dari Perak ke baru sampai. Yang ini Negeri Sembilan kot. And tadi ada geng yang cikgu dari Perak ke. On the way lah semua ke Kuala Terengganu. Okay lah, jom jalan seseluh. Lama-lama pun takut hujan petang-petang hari susah kita nanti. Let's go gang. Rosor tu lengan dia. Tengok tu. Wah. Jangan. Siap. Okay, let's go. Gerak.
berapa ramai. Oh, bunyi pergi dulu geng. Kita dah sampai. Dan nero lah haus. Dan nero. Oh, nero. Haus. Mana dah ni? Lokasi mana dah ni? Tahu ni kat mana. Ni hentian apa bah? Hentian apa ni? Bukit Besi. Bukit Besi. Terima kasih bah. Hentian Bukit Besi ke? Di mana? Hentian Bukit Besi sampai. Tak, masalah eh. Nak minum air. Tapi helmet ni payah. Helmet ni macam mana nak minum air. Tengok. Masalah dia ni. Ni masalah nak minum air. Tu dia. Dia orang jalan. Sampai geng. Alright. Okay, perjalanan kita ditaja hari ni. Lupa nak terima kasih kat penaja. Penaja kita route 001 ni, My Shah Rauk dengan Sagato Bikers. Dia ada bagi beberapa stiker yang task kita kena buat lah dekat Terengganu Bike Week. Nanti kita akan bagilah stiker-stiker kepada orang-orang dekat sana ataupun dalam perjalanan. Tadi kita ada 2-3 keping lah bagi. Tapi sebab cuaca panas sangat, tak sempat lah nak beri stiker-stiker. Jadi kita bagi satu pakcik ni. Bagi sekejap. Cik, saya ada task nak bagi stiker je. Terima kasih. Alright. Apa ni? Tak, saya kena bagi stiker. Ada ramai. Pecah-pecah. Okay. Terima kasih ya. Okay. Nampak? Dah dapat RM10. Bagi stiker kat orang. Ada video. Dapat RM10. Aduh, polis datang pula. Polis datang pula. Habis ni kan. Kena angkut. Cepat belah. Gerak dulu. Okay. Apa-apa Roger kan. Salah ni. Pakai atas ni tak boleh. Aduh.
kena tunggu. Jep kanan. Rasa ya dah tu. Ah, Rana dah sampai je. Ini motor Rana je. Rana dah sampai geng. Aduh. Penat ya. Ya, ya kita kena pusingkan ni. Kau asyik tegur password aku je. Aku nak WhatsApp Rana tu. Okey geng, aku dah sampai dekat arena apa eh? Ajil lah. Aku dah lupa. Tapi aku dah nampak motor Rana. Rana sudah sampai. Raman nama Islam eh. Nama Islam dia Raman. Dia dah sampai ke arena Ajil ni. Jadi kita parking kejap sini. Oh steady. Gerak. Dia nak gerak. Kita cari Rana kat mana. Cik Rana ni ya. Makan ke? Ada tu. Aku nak pergi pusing sana. Eh tak ya. Pergi si minyak lah terus. Jom. Gerak lah. Eh? Dengan rumah sampai dulu kan susah ke? Okey, kita ke Terengganu. Let's go geng. Jom pergi si minyak. Ketik korang dah sidai tu kat video aku. Mana tempat si minyak eh? Oh, kat belakang lah geng si minyak. Oh, ni lah kat sini lah geng si minyak. Aku silap lah. Lepas tu dah keluar balik. Yamaha Virago. So jadi geng. Kalau lagi tak ada minyak mana tak? Tak ada minyak mana kak? Syak. Eh tak ada sesi minyak lagi. Dia arena tak ada sesi minyak lagi. Gila ada motor besar macam ni lah. Yang GS. Okay guys, time lap, let's go. Okay geng, aku dah sampai dekat arena apa eh? Ajil lah. Aku dah lupa. Tapi aku dah nampak motor Rana. Rana sudah sampai. Raman nama Islam eh. Nama Islam dia Raman. Dia dah sampai ke arena Ajil ni. Jadi kita pergi kejap sini. Oh steady. Keren. Kita cari Rana kat mana. Cik Rana ni ya. Makan ke? Ada situ. Aku nak pergi pusing sana. Eh tak ya. Pergi si minyak terus. Jom. Gerak lah. Dengan rumah sampai dulu kan susah ke?
Okey, kita ke Terengganu. Let's go, gang. Dia nak buat ke mana. Mungkin aku selantang kot satu hari nanti. Dia kena aku berhenti je untuk buat cover video sikit. Okay, dekat ini, telefon. Okay? Sekejap eh. Ya, Mr. Rana. Saya sudah sampai ni. Highway sudah penamat. Saya pun tak tahu ni jalan dia habis. Itu daripada Kuantan tadi. Sana, Kuantan dekat Mr. Rana punya tempat duduk atau parking tadi. Terus masuk sini, kiri masuk sini, sampai dekat saya. Ni bawah tak ada. Ini jalan mati. Dia belum ada air. Lajunya boleh. Oh, lajunya. Bahaya lagi kita kat tepi jalan ni. Macam mana? Macam mana? Bahaya. Kita gerak dululah Papa Roger, Mr. Rana and semua yang ada. Jangan lupa like, share and subscribe. Tonton. Luncur. Okey, kita akan kaya ke? Okay? Luncur. Apa Roger. Okey, Roger, aku dah sampai Kuala Terengganu depan tu tol. Ke Kuala Terengganu. Apa Roger, gerak lu, bahaya pula tepi jalan ni. Longsor. Take care. Okey, kita baru lepas isi minyak dekat Shell mana entah. Shell menentuk, kita itu.
layan-layan anda. Dan sekiranya saudara ingin membeli minyak, beli cil dan biji sandu sudah menjalankan promosi untuk anda pakai cukup istimewa. Dan di mana anda perlu ada layan untuk sambutan penuh dan di petangkan membuka rasa untuk 120 sisi. Ini adalah 250 sisi cuci mutuk. Ada cukup melakukan kuasa 250 sisi untuk tolong. Baik. Tapi kalau mau jalan, jadi selesa.
RM30? Ha. 30? Ha. 3? Ha, 3. Okey, okey. Ha? Lepas tu handphone boleh? Tak boleh ke? Handphone boleh juga? Kamera kita. Kamera je? Handphone tak boleh? Satu? Boleh. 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 Ni ambil kat mana kedai ni? Esok lah? Hari ni siap? Boleh. Oh, okey. Okay. Terus siap lah. Sejam je lah. Sejam? Tak bang. Jalan-jalan. Ah, sejam okey lah. Tepi petang ni bang, belah kanan. Tepi petang. Ni betul lah, apa sebab? Ha. Dia ambil ya. Syarat sampai. Jauh dari Raut ni. Jauh dah. Oh, tapi tidur di ni dah, di Kuantan, di Kusun. Oh. Hari kemarin. Solo ke? Tak. Solo lah. Tapi bini ada bawa kereta. Oh. Oh, ada dua kereta tau. Ada ipar ke lah. Tak solo. Tapi geng-geng lah ke? Yeah. Dah kenal tak mau join. Dia event dah. Oh, dia event. Support lah. Cuma ni kursus bawa ni beg penuh. Dah mana family lah? Ellie tengok ke hotel. Oh, tengok ke hotel. Kalau tu boleh ambil aku scanning family. Ya ke? Esok pula lah. Ada dua kali. Okey, tak. Ha, oh, kita support. Kita sini eh. Kita support dua kali eh. Kita sini eh. Tak ada. Apa nak diri ke dah tentu gini? Boleh. Boleh tentu tu. Boleh. Ha. Nampak baru sampai. Jadi saya first tu saya ambil gambar nombor tadi tu. Okey. Apa tunjuk gambar baru kita tahu nombor abang berapa lah. Mana nombor ni? Alamak. Dalam oh, dalam bersyuk eh. Mana nombor eh? Okey deh. Okey. Ada gambar tu. Cek gambar tu. Lepas tu, lepas kita ambil satu keping dengan gambar. Lepas tu, abang. Alah. Okey. Lepas tu kalau kita posing lah. Baik. Gambar tu lah. Baik. Ni ambil tu. Raut. Masih bang? Bukti raut. Raut-raut-raut-raut lah. Raut. Raut bang. Raut-raut-raut-raut. Haa, satu. Jom. Okey. Okey. Mana belah mana kedai? Sini. Tentang utama tu sebelah kanan. Oh, belah kanan. Okey. Kanan. Oh, sana dah. Nah, satu. Satu lagi. Kanan, satu. Sampai dulu geng, sampai geng. Berapa kilometer lah mileage tadi? Lebih kurang 2100 dah. Tahu berapa ke? Tak set pula. Okay geng, let's go. Kita gambar dulu. Tanda hadir lagi.
hantar Route 001 Sagato Biker sampai, geng. Kita punya misi menghabiskan stiker Sagato Bikers bagi dekat orang-orang sini seorang satu. Tapi ingat hari ni belum lagi kot. Esok lah baru kita bagi. Ini hari kita nak pergi hotel dulu. Ya, nak simpan barang, barang banyak dalam motor ni. Nak letak helmet tak boleh. Kita balik hotel dulu, simpan barang dulu. Apa macam? Macam tu kata. Let's go, geng. Apa roje?
Okey, penampakan support car di situ eh. Penampakan tu, penampakan. Tak masalah ya. Macam mana nak masuk dalam ni? Belakang ni. Oh. Mana tengah masuk? Oh, di sini. Turn left. Then turn left at Jalan Sultan Suleiman. Salah geng, salah. Salah hotel geng. Di sini geng, masuk ni geng. Ada aja geng, jalan one way geng. Oh no geng, oh geng kita dah ada. Kita dah ada di sini rupanya. Sekejap. Itu support car kita dah ada ni. Dan juga sini. Okey, penampakan support car di situ eh. Penampakan tu, penampakan. Tak masalah ya. Macam mana nak masuk ke dalam ni? Belakang. Oh. Kita nak masuk. Oh, di sini. Turn left. Then turn left on Jalan Sultan Suleiman. Salah geng, salah. Salah hotel geng. Di sini geng, masuk ke geng. You've arrived at your destination. Turun boleh letak belakang bonet je. Turun muka kena masukkan plastik lah. Okay, sampai okay. Nampak motor? Parking? Motor tak nampak kan? Kereta nampak. Oh iya yeah. Bila air ke bila air? Tengok bilik air. Hotel lama tapi dia modified lah. Okay lah. 200 berapa? 200. Oh ada ni. Shower. 200 berapa satu malam? 21. Ah, ni ada sejadah. Termasuk level 210. Ai? Kenapa kena transfer 4.5? Oh, ada 25 ditukar pula geng. Ada penipuan di situ nampaknya. Macam biasalah. Oh no.